Okey, assalamualaikum semua. Okey geng, hari ni guys, hari ni pagi yang mulia, pagi yang indah. Moon nak pergi langat, nak pergi rumah mak Moon sebab motor LC Moon dekat sana. So, projek hari ni, projek LC Moon nak tukar exhaust. Exhaust apa? Korang tengok dalam kereta je lagi. So, jom. Alright gang, inilah exhaust dia. Size manifold 32. Exhaust pun dah kotor. So gang, sekejap lagi kita akan pergi rumah Mak Mun, Ulu Langat. Okay guys, so exhaust kita dah selamat packing dalam bag. So let's go. Okay, alright gang. Sekarang Moon pun dah sampai. So, inilah keadaan LC Moon. Tak ada exhaust eh. So, inilah keadaan LC Moon. Exhaust pun tak ada. Kat mana exhaust dia? Dekat motor member Moon. Kalau korang tengok video, next video yang sebelum ni, LC color biru yang CDI dia terbakar tu, itulah. Motor tu lah yang pakai exhaust CJ pun Moon. So disebabkan New Year pun esok lusa, kita sarun exhaust AHM. So projek Moon insyaAllah minggu ni ataupun minggu depan Moon akan turun KL. Moon nak jumpa YouTuber. Moon bagi hint dekat korang lah, YouTuber ni duduk gombak, YouTuber ni pakai LC, exhaust dia pakai AHM. Antara Zulfika, Avi Vlog ataupun Javildo, Nabil, tak tahu lah yang mana kan. So korang stay tune je dekat channel Moon. Fuh, merecik. Wow. So korang stay tune gang. Okay gang, sekarang exhaust pun Moon dah pasang. Peh, merecik. Wow. Tarik ses semongkong. So, sekejap lagi kita nak test dengar bunyi okay tak okay. Lepas tu kita nak basuh motor lah. Motor pun dah kotor. Okay, untuk exhaust ni manifold depan size 32. Head standard porting. Block Moon pakai block 63. Cam Moon pakai cam G Siam. Carburetor Moon pakai carburetor 28. Masih mencari setting ni. 32 34 yang tu carburetor RZ lah. So guys, korang stand by.
Okay, alright gang. So tadi mudah try macam mana korang tengok tadi. Respon exhaust AHM ni padu lah. Weh, steam. Tak puas rasa nak bawa. Tapi tu lah, carburetor tak ngam gang. Carburetor tak ngam, pilot minjet pun tak ada. So esok mu nak pergi cari minjet dengan pilot. Sebab sekarang ni minyak lebih, angin pun tak betul. Sebab pilot sekarang pilot 40 lebih tu. Oh, besar. Sebab mun pakai carburetor 28 je. Sebab sebelum ni mun pakai carburetor 34. So dekat carburetor 34 tu pilot dia 40 berapa mun lupa. So mun terus sarung lah sebab tak ada pilot kecil kan. So esok mun pergi cari pilot. InsyaAllah nanti kita setting. Weh, respon dia mantap. So guys, sampai di sini saja video untuk hari ni. So yang mana belum subscribe channel Moon, korang subscribe lah supaya korang tak terlepas video-video yang akan datang. So nak tahu lampu apa motor kah? Stay tune guys. Bye bye. Assalamualaikum.